مكمل. لاجي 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 بل بل الجديد مل مل بلا ambil masukkan masukkan caranya sabar om sorry ambil lagi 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 masuk mari mari masuk mari masuk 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 mari mari masuk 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 sini masuk masuk lagi masuk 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 ulang masuk lari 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 sini masuk dulu masuk ngambek. Lari. Masuk. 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 Masuk lari. Ayo. Ingat ikut cing. Sini. Masuk dulu. Masuk. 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 Lari. Naik. Lari. Naik. So. Up. Naik. Up. Good job. Bentar. Ambil uang sambil naik tangga. Up. Turun.
Hereng, ambil uang. Hereng, ambil, naik. Hap. Ucap. Ambil, turun. Turun. Naik. Ambil, naik. Naik. Up. Up. Lepas. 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 Naik. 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 Up. Good job. Up. Lari. Lari. Up. Naik. Naik. Up. Ya wes. Luncur. Lari. Lari. Hap. Naik. Naik. Luncur. Luncur. Naik. Luncur. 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 Malas, ayo. Ayo. Luncur. Nah, kurang licin. Seret. Naik lagi. Luncur. Luncur. Ucap. Ambil lubang sambil meluncur. Ambil lubang. Ambil. Ambil lubang lari. Naik. Naik. Sini lo. Naik. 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 Oh. Luncur. Hap. Ambil. Naik. Jatuh nih piye. Gak boleh tuh. Naik. Luncur. Pulang sampai bisa. Ambil. Naik. Meluncur. Ah, good job. Pulang lagi ya, biar lancar. Meluang sambil meluncur, masukkan kotak. Ambil lori. Naik. Jatuh nih piye. Ambil, naik. Ambil, naik. Naik. Ribet lah. Naik. Ambil, naik. Jatuh nih terus sih. Luncur ya, no. Udah bosen. Jaluk main bal toh. Jaluk main bal. Lepoknya sih. Yo kau ngarepok bodoh bodoh. Ambil. Ambil. Masukkan. Job.
pura-pura mati. Hei. Ngeri. Jo. Belajar teknik flooring. Mari, mari, mari. Ring. Putar. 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 Putar lagi. Putar. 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 Sekali lagi putar. Mati. Oh. Diam. Masukkan. Boleh lagi, masukkan. Bawa sini, lari. Boleh lagi. Ambil lagi. Masukkan dulu. Ambil zizin yang saya buang. Ambil. Bawa sini. Mari. Ambil deh, bawa sini. Sini loh. Ambil. Bawa sini. Sini. Balas anak ini. Bensin tuh. Ambil. Ke sini. Sini. Good job. Resepnya tidur sama burung om. Ambil bensin lagi. Pulang sampai bisa. Ambil. Ke sini. Ke sini. Tak ambil tak? Boleh lo. Ambil cincin, bawa sini. Good job. Masuk. Masuk. Mari, masuk. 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 Mari. Masuk. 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 Good job.
Lori, masuk. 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 Job. Wih, ojo ke susu toto. Balik ini. Ambil ini. Nah, ya. Tadi ya. Nah. Santai, santai. Ojo ke susu. Pahar maghrib, Pak. Yuk, ambil. Ambil. Bawa sini. Eh. Job. Lagi disusun rapi. Ayo ambil ya. Ya itu depanmu. Ini lo dah. Gore ini. Susun. Nah. Tidur, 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 tidur. Tak hipnotis ya. Tidur. Aro. Aro. Udah maghriban dulu. Masuk kandang lari. Ambil, masuk. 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 Istirahat.